Ini merupakan podcast popcorn 2 dalam 1. Boleh guna untuk motor ataupun manual. Ini manual, boleh pusing lah. Manual. Untuk lensa pula akan guna adapter. Akan guna adapter ataupun bateri kereta ataupun motor. Ini tepat untuk sambung fire gas lah, untuk fire gas low high pressure. Ini untuk spark dia, untuk off dia lah. Ini untuk sambung adapter.